Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad fa fahamnaha Sulaimana wa kullana ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayra kunna fa'ilin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barakasan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurnia Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah dan berbagai-bagai nikmat Allah curahkan kepada kita yang tidak mampu kita hitung. Terutama sekali nikmat yang paling besar, iaitu nikmat di mana kita diberi hidup, di mana hidup kita serahkan balik kepada Allah, di mana hidup ini adalah kepunyaan hak Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita rasakan benar-benar adalah kita ini, hidup ini adalah hak Allah. Jadi Allah yang menentukan segala-galanya. Jadi kita minta kita sentiasa redha dan akur atas segala apa yang telah Allah tetapkan pada kita dan sekalian alam ini. Insya-Allah, kita sama-sama amalkan dalam kehidupan kita supaya kita terus berada di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala, berada dalam ridha Allah Taala. Jadi tak ada lain cara dia melainkan kita serahkan balik kehidupan kita kepada Allah. Seperti mana Rasulullah SAW berdoa, ya Allah, jangan biarkan aku mengurus diriku sendiri walau sesaat, walau sekelip mata. Maknanya kita ni, Rasulullah sendiri yang kenal Allah, yang paling kenal Allah pun berdoa minta Allah uruskan diri dia 100%. Kita maknanya setiap kita nak bangun tidur, kita merasakan ya Allah, uruslah diri aku ya Allah. Dan sepanjang hidup kita ni kita rasakan Allah yang berhak mengatur. Bukan kita. Maknanya kita sentiasa merasakan yang wujud hanya Allah. Kita merasakan yang benar-benar hidup adalah Allah. Jadi kita hanya mengikuti apa yang telah Allah Ta'ala tetapkan. Jadi kalau kita merasa lagi ada diri kita, itu yang jadi nanti kita jadi tak tentu arah. Jadi kelang kabut. Jadi kita ni berada dalam kerugian sebab ada kedirian kita. Bila ada kedirian kita, kita nak tu, nak ni, nak. Jadi benda tu yang akan membuat kita terpenjara ataupun berada dalam sengsara. Tapi kalau kita sentiasa dengan Allah seperti mana asal dulu, kita di alam roh kita sentiasa dengan siapa? Allah. 4,000 tahun dulu kita dah sentiasa dengan Allah. Tak pisah-pisah. Alam roh dulu sebelum kita terzahir ke bumi. 4,000 tahun. Bayangkan kita hanya dengan Allah. Bila kat dunia ni kita dah lupa Allah Ta'ala banyak. Kita ingat banyak diri kita, banyak rosak kan? Jadi macam mana kita nak betulkan balik supaya kita tetap berada di sisi Allah seperti baru dulu, seperti asal dulu, pembaruan di kita dulu, iaitu kita sentiasa dengan Allah. Manis lazatnya dengan Allah, tak dapat nak diucapkan. Tapi bila kita dah duduk kat bumi ni, kita dah menikmati nikmat kecil-kecil ni tadi, kita pula lupa dah. Kita tak hargai sebenarnya kita harus nikmat tu dengan siapa? Dengan Allah SWT. Jangan kita pesenda-pesendakan. Kita kena betul-betul dengan Allah. Praktiskan dalam hidup kita, jangan kita maknanya leka, jangan kita banyak main-main, jangan banyak kita maknanya lalai. Banyak kadang kita main game sikit, jadi kita habis masa kita banyak. Jadi sikit-sikit tak apa. Sikit-sikit tak apa. Lama-lama kita perbaiki supaya benda tu boleh kita kurangkan. Bukan makna apa tak bagi langsung. Maknanya
Benda ni harus dikurangkan, bukan bertambah. Bertambah maknanya kita rugi. Sebab apa? Masa kita banyak habis kepada benda yang melalaikan, sia-sia nanti. Nak buka YouTube ke, buka apa, cerita-cerita yang mendatangkan ingatan kita tauhid kepada Allah, mengesakan kepada Allah, tukarkan dia untuk supaya kita sentiasa dalam kita lihat tu kita dapat mengesakan Allah Subhanahu Wa Taala. Kuatkan maknanya kedirian kita. Pasal ke depan kita ni, hidup ke depan kita ni, kita perlu kuatkan lagi kita dengan Allah. Kita kena perbanyakkan kita selalu dengan Allah. Kalau tidak nanti, kalau kita tak lawan ke depan kita, nanti kita akan ketinggalan. Kita nak kena bertambah baik tu harus selalu dengan Allah. Selalu merasakan yang wujud hanya Allah. Dan kedirian kita lenyapkan, jangan diingat di kita. Kita tahu Allah yang tahu urus diri kita. Yakin sebenar-benar, yakin kita bawa dalam kehidupan kita. Jadi Allah tu akan perhati. Allah sentiasa akan melihat apa yang kita perbuat. Apa yang kita dah tahu ni, kita kena laksanakan. Bukan sekadar kita simpan di pemikiran kita, kita kena bawa dalam kehidupan. Itu dinamakan ahsanu amalah. Amalan yang Allah nak tengok. Makcik berjalan, abang berjalan, siapa yang gerakkan kaki tu? Cuba abang rasakan. Setiap kali abang jalan tu, abang rasakan Allah yang kudrat Allah. Macam contoh makan kan, abang cakap, siapa yang suapkan kita makan tadi? Tapi kita nak rasakan lah Allah yang, bukanlah Allah tu maknanya bertangan, tapi kudrat dia tu yang akan menggerakkan tangan. Dan tangan kita pun sebenarnya siapa yang ciptakan? Dia tak ada apa kita ni. Jadi apa yang ada tadi? Selera pun apa yang dia bagi tadi? Nasi lemak ada tadi tapi tak termakan. Makan apa? Ayam tu tadi. Mana kita tahu kan? Selera tu datang maknanya. Bertukar kan? Rancangan tu pagi-pagi nak makan nasi lemak beli tu kan. Tiba-tiba berubah. Selera tu Allah bagi. Siapa yang kontrol tu semua? Siapa yang susun tu? Kehendak-kehendak kita. Siapa yang susun kehendak kita? Jadi kita tak ada daya upaya apa pun. Semua dia yang susun. Jadi apa yang ada pada kita adalah kita lah. Maknanya tidak ada. Yang ada hanya Allah yang tahu tu. Jadi kita betul-betul sungguh-sungguh. Jangan kita menutupi. Kita rasa kita yang ada kudrat. Kita yang ada hidup. Kita ada penglihatan. Kita ada pendengaran. Kita yang ada ilmu. Tak. Itu semua siapa punya? Allah. Jadi kita nak rasakan. Itu semua hak Allah SWT. Kalau kita tak dapat rasakan tu, maka kita akan rasa ada apa? Ada kedirian kita. Ada kedirian kita gagal tak? Kita dah mengatakan kita yang ada kuasa, Allah pun ada kuasa. Mana boleh? Tak boleh. Tak boleh ada kuasa. Kuasa tu hanya qudratullah. Apa pun. La tataharaku zaratan ilah. Tak ada arus zarah mana pun tak ada kekuatan melainkan dengan izin Allah semua. Kadang-kadang kita lupa. Abang pun sendiri kadang-kadang lupa. Jadi kita kena selalu ingat. Bila lupa cepat menyesal, sedar balik ke pangkal jalan balik. Ingat balik Allah aja. Bukan kita tak ada kurat. Jangan rasa ada kedirian. Duduk balik. Duduk balik maknanya kita rasakan dia ialah Allah lah. Mana duduk balik dia gitulah maksudnya. Bukan terus kita bila kita rasa ada kedirian kita layan. Nanti bertambah jauh, bertambah rosak. Kita bertambah tak faham nanti. Hidup kita celaru nanti. Sebab kita ingat kita boleh kontrol, padahal sesaat pun semua Allah yang tahu kontrol kita, bukannya kita. Cuma kita merasa kita boleh, itulah kegagalan sebenarnya. Sebab kita dah merasakan kita ada kuasa. Itu satu kerosakan yang kita buat. Jadi bagaimana kita nak olahkan dalam kehidupan kita? Kena betul-betul ingat bahawa kita ni tak memiliki apa-apa kuasa dan juga hidup. Jadi itu semua kepunyaan siapa? Kepunyaan siapa? Allah. Serahkan betul-betul, ya Allah, aku serahkan balik. Engkau bagi aku kehidupan
dan jangan biarkan aku kehidupan yang aku merasakan itu kehidupan aku. Ya Allah, tolonglah ya Allah, hidup ni mentajalikan, menzahirkan, manifestasikan Engkau ya Allah, cerita-cerita Engkau ya Allah. Tolong ya Allah, jangan sampai aku merasakan cerita aku, kisah aku ya Allah. Cuma kisah sisa Engkau ya Allah. Cuma aku minta Engkau beri kepada aku ya Allah pemeliharaan. Pelihara aku ya Allah supaya jangan sampai aku rasakan ada kedirian aku. Tolonglah ya Allah. Aku tak mampu ya Allah, aku lemah. Akulah punca kerosakan. Akulah banyak silap bila ada keakuan diriku ya Allah. Tolong. Kita beradab, bermohon di hadapan Allah. Kita tahu kelemahan kita adalah keakuan diri tu. Tu paling. Kita mudah sangat merasakan ada keakuan diri. Kita mengaku ada kita diri. Jadi bila kita cerita, kita nak cerita baik, kita nak hebat, kita ada ni, kita boleh ni, kita tak mau kena ni. Jadi keakuan diri tu. Maka tu tak, kita akan berada di dalam nafsu amarah, nafsu kita suka memberontak nanti. Suka berbalah-balah, tak puas hati dengan qada dan qadar Allah. Yang baik boleh puas hati, yang tak baik kita jadi kita tak mau gitu. Apa pun yang baik, yang tak baik, semua qada dan qadar kita nak minta Allah. Kita tahu itu semua hak Allah Ta'ala yang boleh tentukan, bukan kita. Olahkan tu bukan senang. Tapi sekurang-kurangnya kita mohon pada Allah beri kekuatan kepada kita. Supaya kita boleh ridho atas qada dan ketentuan baik ataupun buruk. Kita duduk tetap dengan Allah. Walaupun dia jadikan baik, kita tetap dengan Allah. Buruk pun dia tetap kita dengan dia. Sebab kita tahu kita tak ada daya upah. Kita tak ada daya upah. Kalau digadikan jadi kita ikut. Jadi yang pentingnya kita jangan memberontak. Bila kita memberontak, kita memprotes. Itu yang jadi kita tak tentu arah. Kita memprotes yang dah diatur, dia tetap perjalanan hidup kita ni kan. Itu yang jadi dia tak seiringan dengan kehendak Allah. Kita tahu nak kehendak, itu jadi belaga tadi. Itu jadi kita dinamakan tadi kita berada di dalam sengsara ataupun azab. Tak payah kita tunggu azab yang lain. Kita ada rasa kedirian sebenarnya tu azab. Antara kita belajar, sedar tak sedar. Kalau kita sedar, alhamdulillah. Bila kita ada keakuan diri, itu adalah azab. Itu adalah sesuatu yang merosakkan, kita telah menzalimi diri kita sendiri. Jadi macam mana nak olahkan? Kita mengamaliahkan dia dalam kehidupan. Bukan sekadar kita tahu aja, dengar aja. Kita buat bersungguh-sungguh. InsyaAllah. Nak apa InsyaAllah. Betul. Alhamdulillah. Itulah tadi kita nak olahkan. Ada maknanya cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah tunjukkan pada sahabat sampai pada para wali untuk kita menghadapi kehidupan ni, era kita ni sekarang ni, pengakhir zaman kita ni, era dajjal, fitnah banyak sangat. Jadi lagi kena kuat kita punya rasa kedirian tu nak dibuang. Lagi banyak nak kena buang diri, buang cepat-cepat. Sebab ini fitnah dan dajjal ni fitnah ni berlega di keliling. Bermain dia masuk ke dalam rumah. Jadi kita nak kena train isteri anak-anak kita betul-betul. Kalau tidak, ya Allah, takut kita. Duduk dalam rumah pun takut. Sebab kita tak ajar isteri anak-anak kita. Sedangkan kita sendiri pun tak mampu lagi. Sebab apa? Sebab kita tak pergi menetapkan diri kita untuk belajar kefahaman tentang kenal diri, kenal Allah. Jadi inilah bila kita ada pelajaran ni, kenal diri, kenal Allah, jadi kita akan train isteri anak-anak kita. Kita tak nampak yang lain lagi. Apa pun dalam kehidupan kita nampak Allah. Jelas. Sebab semua sebab kata satu wali Allah tu, semua yang dinyatakan oleh Allah tidak dapat menyatakan diri Allah. Maknanya kalau kita duduk faham di situ, maknanya dia punya perkataan tu ni satu dia punya skill dia lah. Untuk supaya kita ni supaya boleh kuat lagi dengan Allah. Boleh tetap lagi dengan Allah, maknanya dia ajarkan. Maknanya apa yang kita nampak, dia kata apa yang kita nampak nyata ni,
sebenarnya dia tidak boleh menyatakan Allah. Sebab apa? Sebab kita dah memandang yang nyata tu tak nampak nyata dah. Kita hanya nampak Allah dahulu. Itu kata fa'ainama tuwallu fasamma. Jadi macam mana yang dikata tadi, bila kita contohlah kita nampak kipas. Mana kita tak nampak yang nyata kipas tu, kita nampak hadis gitu. Itulah maksud fa'ainama tuwallu fasamma. Macam kita nampak baju ni. Kita tak nampak baju, tak nampak benang, kita tak nampak kapas, kita tak nampak pokok kapas, kita nampak siapa yang menjadikan. Macam mana kita nak proses, nak tukarkan ke situ. Kerana benda yang nyata tu tak dapat menyatakan Allah. Maknanya kita binasakan apa yang kita nampak tu, binasakan supaya kita nampak nyata hanya Allah. Itu maksudnya. Tapi itu saya cakap memerlukan sesuatu kesungguhan betul-betul. Sebab kita mudah kadang kita tengok, dengar je, nampak satu bunyi aja kita dah bertukar dah. Kita nampak bunyi itu dulu. Betul? Kita tak praktiskan daripada apa. Pasal apa? Ialah ni mungkin kita baru faham. Bila kita dah faham ni kita ubah. Bunyi tu dah kita tak dengar bunyi dah. Kita dengar bunyi tu masuk macam kipas tu kereng-kereng. Kita tak dengar bunyi kereng-kereng tu. Kita dah Allah. Apa pun tindakan penglihatan pun. Jadi kita dah melihat tu dengan penglihatan dia. Kita melihat dengan penglihatan dia baru kita melihat. Kalau kita tak ada pelajaran ni, kita melihat dulu. Tu pun tak tahu kita melihat dulu, kita tukar ke tak tukar. Contoh kita melihat dulu, kita nampak Allah dulu. Allah lah dulu. Tapi sebelum ku lihat, Allah lah dahulu yang ku lihat. Maknanya sebelum aku melihat Allah dahulu. Ataupun aku melihat tak lain yang aku lihat melainkan engkau lah. Pun boleh juga. Itu dia punya skill-skill. Tapi masalah sekarang, bila kita melihat sesuatu yang kita nampak, itu betul kerugian. Kita maknanya dalaman kita tak merasakan dia dulu. Maka itu keluar yang penglihatan jadi penglihatan yang buruk. Tapi kalau dalam tu baik, kita melihat tu jadi dengan penglihatan dia, maka akan kita lihat tak lain. Kalau nampak kipas, kita akan nampak Allah dahulu juga. Sebab kita dah tahu, bila kita dah melihat daripada dengan penglihatan dia, baru kita tahu segala yang dinyatakan tak dapat menyatakan dirinya, melainkan dirinya yang nyata. Jadi kita nampak sesuatu tu, kita dah binasakan benda yang kita lihat tu, melainkan yang nyatanya Allah. Tu kita olahkan. Bila kita senang, kita buatlah. Mana kita kena praktis lah dalam senang macam ni. Nanti bila ujian sampai, maknanya kita dah prepare kan. Tu nanti kita gagal tak gagal tu belakang dia. Sebab yang masih senang pun kalau kau tak dapat olah kan, macam mana nanti kalau ujian. Jadi masih senang sekarang ni kita latih. Nanti bila ujian datang, memang bergoyang juga. Memang saya sendiri pun bergoyang. Tapi kita dah masih senang, kita dah olah kan, Allah akan bagi pertolongan. Tapi masih kita senang pun kita tak ada belajar, tak tahu nak olah. Memang tak datang lah benda tu. Memang awal-awal lagi kita dah gagal, tak dapat olah kan. Sebab dalam keadaan senang pun kita tak dapat melihat Allah dahulu. Apatah lagi nanti ujian dia hantar ke tengah laut ke, hantar ke dalam hutan binatang buas ke. Kita tak nampak Allah dahulu nanti. Lagi gagal kita. Jadi bila ada ni, sekurang-kurangnya kita letakkan diri kita kepada kekuasaan tu di tangan Allah. La haula wala. Pasal kita tahu kita tak mampu. Kita tak mampu, ya Allah. Tak ada. Itu cerita macam mana Nabi Sulaiman bila dia dah dibagi makan binatang di laut, macam mana lemahnya Nabi Sulaiman. Menyesal dia minta pada Allah untuk nak kekayaan yang tak ada pada manusia lain lagi. Dia je. Rupanya dia menyesal sebab apa? Dia jadi kebingungan nak bagi makan makhluk Allah tu. Seekor ikan besar pun dia dah susun bertungkul lumus dah. Seekor ikan besar je sedut nak bagi makan kan.
minta izin. Macam mana Allah SWT bagi makan makhluk dia, lemah terus Nabi. Jadi kita nak gitulah, kita berada di hadapan Allah lemah habis, tak boleh buat apa gitu, lemah longlai habis. Dia katakan lihatkan baru kita lihat, gerakkan baru saya gerak. Selama ni kita tak faham, tak kenal Allah, kita nak gerak ke raja, kita lah raja, kita nak melihat apa, kita nak cakap apa, kita nak fikir apa benda pun semua, ya Allah, kita lah raja, kita kata ya Allah. Tapi bila kita dah mengaji ni lemah kita, lahau tak ada aku semua. Terap rasa nak makan ni, baru dia juga kita rasakan dia lah nyata, dia bukan benda tu yang menyatakan, sentiasa nyata tu dia je. Ni. Jadi apa pun semua dia je, kita tak ada rasa benda-benda lagi lain dah. Diri kita pun dah tak nyata. Diri kita ni menyatakan dia, kita dah tak ada nyata. Oi ya Allah, cakap senang kan. Jadi masih senang sekarang, kita kena praktis lah. Bila masih senang tak praktis, macam mana datang ujian nanti lagi tak nyata. Kita diam, ya Allah, belajar matikan diri betul-betul. Rasulullah kata matikan diri sebelum datang mati. Mati macam mana mati, kita rasa kita nak berfikir pun kita tunggu apa yang disuruh kita fikirkan, baru kita tahu ya Allah, lemahnya aku di hadapan kau ya Allah, tak punya apa ya Allah. Kita tak boleh nak jawab dengan Allah dah, tak boleh. Bila hadapan Allah ni maknanya dia ajalah. Kan kalau dia suruh kita cakap, baru kita cakap. Sebab bukan kita yang cakap, dia yang cakap dengan diri dia sendiri. Oh tu adab-adab tu kita, maknanya bila kita nak kenal diri, bila dah kenal diri kita tak ada, baru boleh makna Allah perkenalkan diri Allah, iaitu baru kita tak punya apa-apa semua. Dah kedang diri kita, mana ada apa-apa kita, kosong sekosong-kosongnya. Bila dia suruh makan ni hari ni kan, dia suruh berjalan ke sini, dia suruh berjalan ke sini, nak tidur pukul berapa, bangunkan pukul berapa, kan tidur balik, semua dia punya, kita rasakan dia semua. Tak boleh nak anggap kita, maknanya. Sebab kita dah kenal, dah faham, dah dibagi kenal oleh Allah. Allah bagi kenal, maknanya engkau tu hanya diam aja. Aku yang akan mengolahkan diri. Tapi itulah, tapi bila kita nak belajar ni payah nak cakap lah. Baru kita tahu rupanya selama ni kita banyak rasakan kita olah sendiri dalaman kita. Ada kalau kita betul-betul dah sampai tak ada diri kita, lalu dia bagi kita hidup, baru kita tahu 100% semua arahan dia kita nampak. Semua tindak tanduk, semua apa, strategi apa pun semua dia. Tapi kalau kita tak belajar benda ni, kita rasa sebenarnya dia juga, tapi kita menompang, kita rasa kita pun ada, kita menutupi. Kufar nama dia, kafir maknanya. Ataupun seangkatan dengan benda batil, maknanya kita merasakan ada diri kita tu kufar, ada diri kita. Padahal dia yang kekuatan, dia akan buat begini-begini, tapi kita mengaku kita yang buat, kita yang laksanakan. Itulah yang berlaku dalam, kalau kita tak belajar kenal diri, kenal Allah. Hidup kita ni berlangsung dengan keadaan kita rasa kita keakuan kita, padahal dia punya keesaan apa yang dibuat dalam hidup kita, kita menutupi, kita rasa ya Allah. Itu kan kadang-kadang situasi yang lainnya, musuh-musuh yang kita anggap macam iblis, setan-setan, kalau misal katakan, kita rasa macam dia tu musuh kita yang nyata. Memang betul lah musuh kita yang nyata. Tapi kita kena ingat ada yang lebih nyata lagi, iaitu diri kita. Sebab kita nampak dia tu lebih nyata musuh, sebenarnya diri kita lah sebenarnya lebih musuh lagi. Sebab kita masih nampak dia tu lagi. Kita masih nampak dia nyata tu lagi, iblis. Kita tak nampak di sebalik siapa yang bagi watak iblis tu tadi. Macam baju tadi, kita hanya nampak baju. Kita tak nampak sebelum dia tu tadi adalah benang, kapas, pokok. Dan sebelum pokok tu siapa yang kita tak makrifatkan ke situ. Kita terus nampak yang nyata tu tadi, tapi kita tak nampak siapa yang
menyatakan. Itu maka kita tak dapat pakai pakai nama tualu fasama. Kita belum dapat pakai lagi. Kinanya. Tapi alhamdulillah bila kita dah lagi faham, kita akan takut nak nampak selain Allah dulu. Tetap dalam yang kita pandang, ya kita memandang pun dengan, jadi yang memandang tu memandang diri dia, dia dengan diri dia kita. Macam mana tu? Bukan kita yang memandang Allah tau. Pak nama tualu tu bukan makna kita yang pandang Allah, bukan, dia lah memandang diri dia. Bukan ada wujud dua pun. Dia dengan diri dia. Jadi seluruh yang dinyatakan tak dapat menyatakan dia. Sebab dia dah memangnya nyata, dia tak perlu nak dia jadikan benda lain untuk menyatakan diri dia. Itu satu perjalanan juga, skill untuk kita boleh jadi hilang diri kita, dan bila dah hilang diri kita, yang wujud hanya dia, dan kita seluruh ni tak payah benda ni semua, matahari ke bulan sekian alam ni nak menyatakan Allah ke, kita dah tak nampak lah. Sebab kita dah nyata dianya yang Esa tak perlu lagi nak menzahirkan. Itu satu perjalanan. Macam mana kita nak olah. Kalau kita dapat skill ni tadi, kita pegang. Sentiasa rasakan dah, kita dah memang tak ada pun. Bila kita ni dah tak rasa dah tak ada dah, maka dia bagi kita ada. Jadi bukan kita lah ada, kita dah merasakan dia lah. Jadi tak perlu lagi apa pun yang kita nampak nanti akan boleh menyebabkan kita lalai pada dia. Sebab semua tu tadi kita tahu tak boleh menyatakan dia. Sebab apa? Dia dah tetap nyata dah. Dia tak perlu menzahirkan, menyatakan yang lain untuk menyatakan dirinya. Dia dah memang nyata. Jadi apa yang kita nampak, ni nak menyatakan Allah, banyak nak menyatakan Allah, Allah tu tak nyata ke? Sebenarnya dia dah nyata, jelas, mubinah. Tinggal lagi kita tak pandai nak olahkan. Sebab sekalian yang ada semuanya akan binasa. Kullu man 'alaiha fan. Sebenarnya semua yang ada ni binasa. Yang tetap kekal di wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Jadi kalau kita duduk tak faham tu tadi. Tapi kalau kita duduk kat situ, kita ada kedirian, tak boleh. Dia mesti duduk dalam keadaan kita tak ada, baru dia bagi kita hidup, baru kita nampak dia belaka, kanan ke atas, kita mana pergi pun pakai nama dia. Jadi sungguh pun apa benda yang Allah jadikan, matahari, bulan, apa semua pun tak menyatakan dia, kita tetap nampak nyata Allah. Sebab kita dah tak ada. Dia nyata je lah dia je. Bila duduk situ baru kita faham, ya Allah indahnya, manisnya duduk di situ semua. Itu satu perjalanan yang apa, skill dia untuk kita nak memantapkan diri kita. Janganlah kita merasakan ada diri kita lalu dia bagi kita hidup, dan hidup itu sebenarnya dia dah, bukan kita, dia dah. Sebab kita tak ada. Jadi dia bagi hidup, itu menunjukkan hidup tu sendiri dia. Bila hidup tu dia, penglihatan pun penglihatan dia, pendengaran dia, ilmu dia, semua kehendak dia, semua kita rasakan kalau kita rasakan pun ada lagi dua lagi. Maknanya dia je lah. Macam nak cakap lagi. Ni satu skill. Maknanya dia je. Kul huwallahu. Dia. Esa. Tak ada lagi aku ada, Allah ada. Tu maknanya tak beres lagi. Dia sampai itu. InsyaAllah mudah-mudahan. Olahkan lagi insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil alamin al-mukashafa ghaibul fuqara ila siratal mustaqim ila siratal mustaqim. Seperti mana yang diperbincangkan pada petang ini, olahan demi olahan ni Allah Ta'ala memberi teknik-teknik, skill-skill untuk sentiasa kita meniadakan diri kita yang ada hanya Allah, yang bagi menyatakan keesaan dirinya juga. Bukan kita nak menyatakan, tapi dirinya lah yang menyatakan keesaannya. Sebab dah kata tak ada, memang dia lah yang mengesakan diri keesaan dirinya. Jadi fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Di dalam susah ada senang, di dalam susah ada senang, dua kali Allah Ta'ala sebut. Jadi dalam keadaan kita menuntut ilmu, kira menuntut ilmu. Jadi ilmu ini ilmu daripada Allah,
memang nampak macam susah, tapi tempuhlah susah. Dalam susah ada senang, insya-Allah. Kita sentiasa memulangkan seperti mana yang diperbincangkan juga. Kita bukan sahaja kita mematikan diri kita, menafikan diri kita, tapi kita menafikan semua yang ada kita nafikan. Yang ada hanya dia je. Jadi kita nampak macam seperti yang diperkatakan tadi, kalau kita nampak kipas ke apa ke, kalau dekat dalam rumah kita kipas ke lampu ke apa. Jadi bila kita melihat itu Allah dahulu, maka seperti manalah yang Rasulullah ajar, jadidu imanakum. Kaitan ini kaitan yang Ustaz bincangkan tadi. Jadidu imanakum, aqtir min qawli la ilaha illallah. Perbaharuilah iman tu. Nampak kipas tu, dia nampak Allah dulu, maknanya dia dah memperbaharui iman itu. Iman yang dikatakan la ilaha illallah. Jadi itulah kaitan dia yang diperbincangkan pada petang ini. Jadi itulah kita nampak semua sekali, semua yang ada binasa, yang ada hanya kekal tetap wajhullah. Wajah Allah, ahadun ahad. Esanya semua yang menyatakan keesaannya jua. Jadi sentiasalah kita nampak, tak payah banyak lah kita kalau kita duduk dalam rumah ni sekarang ni, Allah Ta'ala bagi duduk dalam rumah, nampaklah dekat dalam rumah tu macam-macam kat dalam rumah yang ada. Nampaklah apa-apa tu semua menyatakan Allah. InsyaAllah itulah yang dikatakan perbaharuilah iman. Dapatlah yang dikatakan Allah Ta'ala sendiri yang akan menyatakan diri keesaannya juga. Sekian saja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sentuhan kerohanian daripada lubuk hati saudara kita tadi, insya-Allah semuanya daripada kesucian kalimat-kalimat Rabbi terpancar keluar daripada nur Allah Subhanahu, nur Muhammad, lalu masuk dalam diri kita, langsung kita tajalikan, nyatakan dirinya. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan pada hari yang berbahagia ini kita terus mengamaliyahkan, iaitu hala tuju kita tak lain, iaitu terus mengesakan Allah, merasakan hanya dengan Allah saja, ridha Allah. Kita tak mau walaupun orang lain terima redha kita, tapi kalau Allah tak redha, kita jauhilah. Jadi kita kena faham, ini dah makin menghadapi kepada hari-hari yang mendekati kepada lebih banyak lagi fitnah-fitnah, lebih banyak lagi huru-hara, makin lama makin ke depan ni makin kuat. Jadi kita kena kuatkan lagi semangat kita mohon pada Allah, supaya tetapkan kita sentiasa tenggelam lebur dengan kekuasaan Allah, dan Allah pelihara. Dia yang tahu pelihara hati-hati kita ni, bolak-balik hati kita, dia yang tahu jaga Allah. Jadi kita minta Allah jaga. Jangan ada detik-detik yang mau keinginan, rasa kedirian kita tak mau. Allah dah perlihatkan tempat yang paling selamat, dan dia dah sentiasa merasakan Allah dan hilangkan kedirian. Jadi kita tahu itu yang tempat paling selamat. Jadi kita tak mau ada rasa kedirian. Ada rasa kedirian kita tak selamat. Jadi kita dah dibagi faham oleh Allah. Jadi kita bersungguh-sungguh mohon pada Allah, tolong ya Allah, akulah punca kerosakan. Bila aku ada rasa kedirian aku, tolonglah Engkau yang boleh jaga aku ya Allah. Aku tak boleh jaga diri aku ya Allah, tak mampu ya Allah, tolonglah. Mudah sangat hati aku berbolak-balik ya Allah. Engkau tahu ya Allah, maka tetapkanlah hati aku supaya ya Allah, tolonglah ya Allah. Aku merayu ya Allah, akulah punca kesalahan. Sebab aku yang meninggalkan Kau ya Allah. Aku yang merasakan ada diri aku. Sebenarnya bila ada rasa ke diri aku, aku dah rosakkan diri aku telah zalim dia. Sebenarnya Engkau nyata, Engkau yang ada ya Allah, tolong ya Allah. Pemohon ya Allah, kami tak mampu ya Allah dia. Lemah longlai kami di hadapan-Mu ya Allah, tolonglah ya Allah. Jadi kita mohon pada Allah sungguh-sungguh. Sebab ke depan kita ni memang penuh dengan kesulitan. Saya tak boleh nak cerita ngerinya tadi bila kita dah dibawa kepada situasi
benda yang dah akan berlaku ke depan ni. Kita bukan nak mendahulukan, tapi Allah tu membawa macam apa, Nabi Khidir dia bawa, dia bunuh budak tu, bukan dia bunuh budak tu dia terbut, tapi Allah dah nampakkan kalau kau tak bunuh dia, Allah dah nampakkan dia ni akan rosakkan mak bapak dia, dia akan apa ni, kafirkan mak bapak dia, dia akan orang kampung banyak orang akan kafirkan. Jadi sebelum tu kau baik kau bunuh. Jadi dia dah nampak ke depan dulu baru. Jadi kita gitulah, bila Allah dah bagikan ke depan tadi. Jadi kita dah nampak dah ciri-ciri orang yang duduk dalam azab tu adalah ciri-ciri dia begini. Dan kita akan menghadapi banyak manusia-manusia yang dalam keadaan dia tu dimurkai Allah atau berada dalam keadaan kufar, dia tidak sedar. Lalu dia yang mengajak manusia ke arah kesesatan. Jadi kita banyak jumpa orang begini, takut kita. Jadi Allah, susunan Allah akan pada penghujung akhir zaman, memang itulah cara dia, Allah Ta'ala nak binasakan manusia. Supaya Allah nak ganti yang lebih baik. Sementara nanti datanglah penutup cerita Allah Ta'ala, iaitu kiamat besar datang. Jadi sebelum nak ni, maknanya sekarang ni kita dah masuk fasa kiamat kecil. Kiamat besar tak lama lah, kecil tu. Apa dia tanda dia? Inilah fitnah tu bertabur-tabur fitnah. Dah macam buat main, orang suka buat fitnah. Ya Allah. Fitnah ni lebih jahat daripada pembunuhan, sabda Nabi SAW. Allah Ta'ala kata fitnah ni lebih jahat daripada membunuh. Jadi bila fitnah tu dah banyak, makna itu dah masuk kiamat kecil. Jadi kita lihat sekarang, hentam sana, hentam sini, dah jadi macam mainan dah. Dan orang pun buka-buka elektronik, WhatsApp apa dia, semua dia tengok YouTube ke apa benda, semua suka tengok orang punya aib-aib. Ya Allah. Tapi kalau kita ni tadi, bila kita dah kenal diri Allah, dah kenal diri dia, takut kita nak buka handphone tengok aib orang, takut kita nak tengok aib orang dalam, takut. Tapi orang sekarang dah buka handphone tu dah jadi macam tengok aib orang ni je, dah jadi dia pula menambah-nambah lagi pun ada. Dan siapa yang suka tengok aib orang, nanti dia pada masa dia akan jadi saksi atas aib orang tu. Bahaya tu. Kalau orang betul kena takut nak tengok aib orang dalam handphone pun takut. Dia takut nak jatuh-jatuhkan orang kita nak tengok yang maknanya mendatangkan kita mentauhidkan Allah, mengesakan Allah, lagi kita takut kepada Allah, lagi kita nak menyerah dia. Itu kita suka tengok patutnya. Ini tidak orang sekarang. Minta maaf saya cakap. Satu hari kau tak tengok buruk orang tak boleh. Mesti nak cari aib orang. Dia solat juga, puasa juga, zikir juga, tapi saya cakap tadi, dengan sikap membenci dunia, kan kata wali Allah tu, lebih baik daripada kau ibadah 60 tahun tapi dalam diri kau ada kecintaan dunia. Tapi nak membuang semua tu tadi bukan senang. Kena proses kenal diri, kenal Allah, baru betul-betul kita benci diri kita sendiri tu. Tu punca utama. Benci diri kita. Kita jadikan diri kita ni benci. Kita benci diri kita. Bukan ambil pisau bunuh, bukan. Kita benci ada keakuan diri. Kita nak sebenarnya dia je. Dia. Sampai kita tak rasa ada kita. Macam mana nak buat? Saya nak cakap ni pun payah. Tapi fahamlah. Barulah manis hidup kita bila kita rasakan dia aja, kita tak ada rasa apa-apa. Dia aja, satu je, dia tunggal aja. Kalau kata kita rasa dia dua juga, tapi bahasa nak bagi sampai tu tetap kita rasa, kita persebutan tu ada kita. Tapi sebenarnya bukan kita nak gambarkan kita tu, dia aja. Barulah satu. Tak boleh ada kita, ada dia. Tapi perkataan kita kadang-kadang kita menyambung ada dia, ada kita lagi. Tak mau. Sebutan pun dah bukan la ilaha illallah lagi. Kita nak sebut ada kita lagi. Jadi macam mana perkataan nak carikan supaya dia je sebenarnya. Olahkan dah. Jadi bila kita berkata tu bukan kita, dia. Macam mana nak olahkan? Tapi orang dengar macam kita. Ada dua kan. Tapi sebenarnya kita dah olahkan. Dia lah yang berkata bukan kita. Macam mana kita nak buat? Tu kita nak olahkan. Jadi kita sama-sama. Bukan makna saya cakap ni saya dah lepas. Kita pun sama-sama mengesakan Allah. Sama-sama kata Nabi. Sama-sama. Nabi pun berbahasa lagi manis lagi. Dia kata sama-sama kita.
cari jalan untuk betul-betul jangan ada rasa diri dia aja. Macam mana nak cakap? Supaya tak timbul bila kita cakap tu ada kita ada dia lagi. Tak ada lagi kita pandang, kita menggunakan pandang. Ada perantara kau tak ada. Ni dia aja. Macam mana kita nak olah? Perkataan boleh kita sebut tapi diri kita kena faham. Di situlah tempat yang paling aman, paling dia dapat kita rasa olahkan di situ. Itu perbezaan dia. Mudah-mudahan kita sama-sama lah. Jadi hadapi ke depan kita sama-sama lah. Bersatu. Kalau kita dalam keadaan ni kita tak bersatu, lagilah mudah fitnah Dajjal ni tadi, lagi mudah dia nak mempengaruhi kita. Jadi dan memang betul lah penghujung zaman ni, pengakhir zaman ni kata Nabi, memang banyak orang yang nakkan kepada ke arah keinginan lah, keakuan diri. Banyak manusia begitu. Jadi itu sebenarnya satu fitnah tu akan masuk ke bila kau ada keakuan diri, fitnah tu akan duduk situ. Tapi kalau kau stay tetap minta Allah, dia tak akan, fitnah tu tak akan dapat mempengaruhi. Hebatnya mana pun dia, lebih hebat daripada pembunuhan pun, engkau tidak ada kekuasaan terhadap hamba-Ku yang benar. Aku dah bentengnya. Tak ada diri dia dah, kau tak. Itu bahasa dia. Tapi sebenarnya itu semua Dajjal fitnah ni semua itu daripada kekuatan Allah. Bila Allah tak izinkan, tak akan boleh. Setapak bergerak pun dia tak boleh. Jadi di situlah kita nak dudukkan betul. Bahagia kita nak tetapkan lagi situ. Jadi boleh kita, maknanya bila kita dah duduk situ, kita akan jadi tentera Imam Mahdi untuk dapat mudah menewaskan mereka. Sebab dalaman kita dah kuat, bukan kita ni kuat, tapi kita dah duduk dengan yang maha kuat, kita tak ada. Jadi automatik kita akan jadi kuat di situ. Jadilah perkataan di mana Allah Taala kata wa ma ramaita iz ramaita walakin, bukan engkau, aku yang. Jadi setiap kita bergerak bukan kita. Setiap embusan kita yang penuh dengan kesucian tu akan menghancurkan kekotoran kebatilan. Embusan kesucian tu tadi kita dah tak ada tadi, akan menyebabkan yang batil ni akan automatik. Jadi begitu sekali Allah akan beri pertolongan. Kalau orang yang betul-betul kenal dia, berserah diri betul-betul kepada dia, pertolongan Allah pasti nyata je. Yang lain tak ada. Allah pesan, engkau semua daripada aku, engkau mana ada kuasa. Gitu. Ibarat begitu. Memang semua yang Allah Ta'ala jadikan iblis ke apa semua, dia mana ada kekuasaan. Maka tu Allah kata, engkau tak ada kekuasaan kalau hamba kau dah serah dia pada aku. Ibarat gitulah yang bagi faham begitu. InsyaAllah kita hadapi ke depan kita dengan dalam keadaan kuatkan lagi kita supaya jangan ada keakuan diri. Kuatkan. Samping tu kita kena kumpul, menyatu. Secari seberapa ramai untuk kita bersatu. Kalau punca ada orang yang nak buat bala-bala, kita keluarkan dia. Kita keluarkan. Bukan tak kawan, kita keluar. Kita tak memerlukan orang yang suka pecah belah kan. Sebab nanti bila jadi hal yang betul-betul kemuncak nanti, yang paling takuti oleh Rasulullah adalah munafik. Orang munafik dipanggil kita tali barut tali barut. Jadi kita ingat, kita berperang dengan orang kafir, kita jelas orang kafir, kita tahu Nasrani ke Yahudi ke Ya'juj Ma'juj Cina ke apa, kita tahu dia musuh. Tapi yang jenis bangsa kita sama Islam juga, tapi dia tali barut orang tu. Dia pura-pura je. Tapi dia ada kepentingan. Tali barut kan, dia ada kepentingan. Ini yang paling Rasulullah takut. Ini yang buat kita hancur cepat. Yang Rasulullah kata aku perlu takut. Kalau Dajjal memang kita kenal. Kalau pengikut dia kita kenal. Tapi masalah yang ni tadi, pemimpin yang makna sama bangsa dengan kita, dia tu pengkhianat tali barut, pengkhianat bangsa, pengkhianat agama. Dia sanggup bocorkan rahsia kita. Dia sanggup tukar akidah dia, tapi dia kata dia akidah dia akidah takut. Tapi sebenarnya dia nak duduk dengan kita, nak cari jalan untuk bagi tahu kat dia rahsia kita, dan kita akan hancur. Ini pengkhianat. Ini yang lebih Rasulullah takut. Musuh dalam iman, munafik ni.
Ya, hati-hati. Jadi tapi di samping tu kita kena kasih sayang sama kita. Tapi bila ada kita nampak dalam setandan pisang tu, baik kita nampak ada satu busuk, cepat keluarkan busuk munafik ni. Jangan dibiarkan dalam kasih sayang kita tadi, akan merebak nanti. Ibaratnya gitu. Sebab ni terlalu mustahil. Itu strategi musuh. Iblis, Ya'juj Ma'juj, Dajjal, dia akan ajarkan kepada Nasrani, orang Yahudi, Nasrani ni, orang musuh-musuh Islam ni, dia akan ajar gitu. Kau buat strategi yang halus ni tadi. Jadi engkau tak, seolah-olah engkau tak ada pun perang yang dia orang. Tapi daripada belakang engkau lah dia punya master, dia punya guru yang macam iblis. Kita tak nampak dia punya kerja. Kan? Tapi dia lah menjadi dalang untuk bersekongkol dengan Yahudi, Nasrani dan orang-orang yang nak ikut jalan dia kan. Jadinya. Atau maka tu dia buat ritual-ritual. Iblis ni dah ada ritual-ritual dia. Kau buat pesta untuk lalaikan orang, kau buat pesta bunga api, kau buat pesta ni, pesta setiap apa bulan tu ada pesta. Jadi pasal apa dia kata Nabi Muhammad dia buat pesta ibadah dia. Muharram begini, Safar begini, Ramadan begini, Aidil Adha apa ni, Zulhijjah begini. Jadi setiap bulan Rasulullah ni diajar Allah Ta'ala ritual dia banyak. Jadi kita ni batil pun kena banyakkan ritual-ritual untuk hentam dia. Ya. Jadi kita kalau kita tak ikut cara Rasulullah, kita akan tewas. Kita akan ikut ritual banyak sekarang. Kita dah ada ritual, misal kata apa Ramadan kan puasa. Puasa yang macam mana, lepas tu qiyam mulai lagi, lepas tu tarawih lagi kan. Itu semua hidup kita indah tak? Bila Allah dah ajar kepada Nabi kita ni Muhammad SAW ritual-ritual tu tadi. Ya? Tapi kalau kita tak duduk kat situ, golongan umat Nabi Muhammad SAW, kita akan ikut ritual apa? Ini ritual ni lah. Ada je tiap bulan juga ada. Kadang-kadang 2-3 bulan. Tapi penyembahannya ritual yang diajar oleh iblis. Ada. Dia pegang daripada dulu lagi. Jadi kita dah banyak terikut, tapi kita tak orang Islam banyak tak sudah. Salah satu tu lah tadi, handphone tadi. Banyak cerita-cerita sekarang fitnah, suka apa, kita dah jadi seronok buka handphone tu sebab nak tengok kesalahan orang. Allah apa tak ada ni? Tak macam Allah. Kalau tak ada cerita pasal, kita rasa macam tak segar gitu. Tapi kalau dengar cerita salah orang, kita rasa macam kita ni betul. Kalau kita dah betul-betul ikut kenal diri, kenal Allah ni, kita takut nak tengok salah orang dalam handphone pun takut. Tak mau kita nak kita yang mentauhidkan Allah. Kita pun hantar WhatsApp kat orang pun hantar tentang, tak nak kita cerita orang ni buruk, tak nak kita gitu ya. Jadi tapi sekarang ni dah memang gitu. Manusia dah terkena beletan iblis. Terikut ritual-ritual yang tu tadi. Kita tak sedar. Dia ada ritual dia daripada dulu dia iblis ni. Jadi dia sampaikan kepada Dajjal sampaikan kepada tentera dia Yahudi, orang Yahudi dah. Orang Yahudi dah lama mengamalkan cara nak tewaskan umat Islam. Kita tukarkan dia punya ritual tadi Nabi Muhammad bawa kepada ritual kita. Tu tengok macam ritual apa Isnin Khamis puasa Rasulullah kan, itu ritual yang bagus. Puasa Isnin Khamis kan itu. Tapi dia pula dia buat pula hari Ahad, hari Sabtu dia buat macam ritual penyembahan dia seminggu sekali kan. Jadi dia akan lawan ritual dengan ritual batil iblis yang kuncu-kuncu, ritual Nabi Muhammad SAW yang berhak. Jadi kalau kita tak banyak ikut, kita akan jadi untungnya kita ada ritual-ritual yang Nabi telah tetapkan. Muharram, Safar, setiap bulan ada yang Nabi tunjukkan ritual-ritual itu. Di samping diri Nabi dengan Allah sentiasa tak bercerai, sentiasa mengesahkan Allah. Di samping itu kenapa dia adakan syariat yang berbentuk ritual ini tadi?
Di dalam ritual syariat tu ada tarikat, ada hakikat tersembunyi, rahsia-rahsia. Tapi bila kita dah abaikan, ya habis tu, solat tahajud tengah malam itu ritual Nabi Muhammad SAW, itu memang kesukaan para Nabi. Ya. Allah pun nak angkat darjat, tapi kita dah habiskan dengan ritual apa? Dia suruh gini, dia suruh sini, tengah malam pergi duduk buat apa ni, kelak-kelak malam. Jadi ritual dia pun tengok orang-orang macam Jepun, dia habis kerja cari duit apa dia punya ritual, dia pergi bar ke mana-mana, dia minum arak, balik pukul 7 malam kan, terus habis tidur apa semua tak ada, besok bangun pagi kerja balik. Tapi kita tak, kita cuba tengok, kalau kita kenal diri kenal, kita balik kerja, kita nak tahu pukul 7 ni cepat kita pergi masjid ya, boleh maghrib, boleh isyak sekali, ada kuliah lah. Ritual kita kan bagus, ritual yang Nabi ajar kan, ke arah mentesakan. Itulah kehidupan kita ni. Beruntungnya sebab kita masih mengikuti ritual Nabi Muhammad, jejak langkah Nabi Muhammad SAW. Tak lain. Itu akan membawa kita kepada ke arah terus tetap mengesahkan Allah ke arah. Itu skill-skill dia ada, kuatkan. Jadi kita banyakkan bersama. Ni dia dah mula nak tentera-tentera iblis, Dajjal, Ya'juj Ma'juj ni apa semua, Yahudi, Nasrani, semua dia nak bagi kita jangan solat. Jadi macam-macam berjaya lah. Maknanya dia dah tukarkan ritual kita kepada, dia dah bawa kepada ke arah suka bersendiri. Maknanya biar satu yang kontrol benda, Dajjal yang kontrol kita. Jadi inilah dia berjaya. Maknanya kita nak senyum nampak muka pun dah tak boleh sekarang, macam-macam. Cuba perhatikan kenikmatan kita bersalaman, kenikmatan kita berziarah, kunjung-mengunjung, ziarah guru, ziarah ni tak boleh dah, seorang je boleh. Banyak benda dah apa, Allah Ta'ala dah tarik. Cuma apa yang ada yang betul-betul, iaitu kita hadirkan betul-betul dengan Allah tu je. Yang lain-lain dia makin kita akan nampak makin susah kita nak. Ya, ada orang tu dia dulu masa sebelum Covid 3 bulan ataupun sebulan sekali mesti dia balik kampung Kelantan. Mak dia ada lagi kan. Sekarang ni dah dekat 2 tahun dah, setahun lebih dia tak dapat. Mana nikmat tu tadi, ziarah mak tadi kan, macam-macam. Jadi terasa dia, ya Allah, dulu aku best je, sebulan ke 2 bulan rasa nak balik kampung, boleh balik. Sekarang ni ya Allah, bila lah aku boleh jumpa mak aku kat kampung? Dekat setahun lebih dah ni, ada je halangan nak tu nak ni tak. Jadi banyak. Tapi walau macam mana pun itu dah aturan Allah lah, kita kena ingat. Cuma kita selalu rasakan betul-betul dengan Allah. Itu ialah tukarkan lah. Ya, asalkan kau apa pun tak apa, keliling ini kecil ya Allah. Asalkan jangan aku lupa engkau ya Allah. Aku nak tetap wa qada rabbuka. Itu ibu nikmat. Janganlah itu, jangan kau. Yang lain tak apa lagi ya Allah. Tak dapat ziarah mak ke, terpaksa ni apa semua kan. Nak pergi belajar ilmu dah tak boleh dah, pergi masjid-masjid dengan ceramah, nak solat jemaah tak boleh dah, batu renggang-renggang, macam-macam. Itu kecil-kecil tak apa ya Allah. Jangan sampai aku tak rasa kau. Aku ada rasa diri aku. Itu kita masih kena pegang kuat-kuat ni. InsyaAllah Sekian jumpa kita. Terima kasih perhatian. Mohon maaf atas kesilapan, kekurangan, ada rasa kedirian dalam menyampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.